Bila sebut pasar raya, semua ingat hari raya. Jangan pula kita lupa. Ada 1001 kata berkait dengan raya. Assalamualaikum. Abang Jin, you pay adik dah balik. OMG, OMG, OMG. Bella balik. Boy. Boy, apa kau bawa kat rumah aku ni? Abang aku mana, Abang Zain? Sebenarnya, botak ai ni bukan sebarang botak tau. Botak ai ialah botak ku hiraukan panas mentari lagi demi Bella. Ya. Dah balik. Bella. Bella bilang apa tadi? Bila balik. Kan Bella bilang bila raya. Abang lupa eh. Tapi Bella, sister on the seashore. Sudahlah bang, jangan merepek lah. Bila. Tak Bella, boleh puasa. Tak mau marah-marah. Bulan puasa ni. Tak bilang-bilang belum Bella balik. Ingat tak pesan mami dengan daddy? Bulan puasa ni, jangan marah-marah. Cannot. Okay? Mestilah. Ambil Bella penat tau naik flight 17 jam. Lepas tu balik nak tengoklah abang Bella yang handsome. Rambut kerinting panas. Lepas tu sekarang ni, balik. Tak. Macam ni, kenapa sampai licin? Abang tak nak sebenarnya. Tapi abang punya love heart, cinta hati, suruh abang save macam gini. Sebab dia cakap kalau daripada tepi, sebiji macam pitbull. Kan. Sekarang, Bella marah ni bang. Bella marah. Jangan sampai, ni bulan puasa ni, jangan sampai Bella buka eh. Bella, kita adik-beradik. Kalau Bella buka, abang terpaksa buka tau. Abang, sekarang... Apa yang korang adik-beradik cakap lah. Apa tak nak hu-hu lah. Sekarang ni, abang cakap dengan Bella. Siapa perempuan ni? Lepas tu, ni. Kenapa si boy ni, si biskut ni ada dekat sini? Sakitlah mata Bella tengok dia. Ke you sakit cinta dengan I? Bella, sakit mata Bella memandang. Ha, berdarah telinga abang Bella di hari-hari kat sini menyanyi. Tahu pun. Tapi tak apa. Love heart, cinta hati. Sila introkan diri. Ya. Yeah. Hello. Mama, I lofa, li lofa. I bakal S-I-L-U. Tak, memang suara I kalau bulan puasa gini, tak kurang air. Salam. Tak tahulah kalau bulan puasa suara boleh tukar macam Fuad Rahman. Li lofa. Suara nak feeling ni lofa. Cuba angle sikit. Depan. Bang, so far bang. Very far from Nilofa. Open your eyes. Bella, so far also near is okay. Dia pun voice talent artist. Sebab tu dia boleh tukar-tukar sikit suara you. Nobita. Nampak? Dia boleh tukar-tukar suara. Macam-macam tapi tak boleh. Apa. Sebenarnya Bella, bulan puasa ni, kita digalakkan untuk makan, bila berbuka, makan benda-benda yang manis. Jadi, selain daripada benda-benda yang manis, duduk bila berbuka dengan yang manis-manis. Jadi, sebenarnya, abang sebenarnya carikan kau ni kakak ipar. Tahu tak, bakal kakak ipar. Jadi, apa boleh jadi pada abang, senang lain kali. Eh, abang, tolonglah, bang. Bella pergi tak sampai 3 bulan tau, bang. Dulu abang tak pernah pun ada kawan perempuan. Lepas tu, tiba-tiba ada apa? Apa hati? Cinta hati. Cinta hati. Love heart, love heart. Bella. Betul. Dulu memang abang tak ada kawan perempuan. Tapi inilah satu-satunya kawan perempuan abang yang suara lelaki. Itu pun. Sayang. Tapi ini kenyataan yang. Memang betul. Ya. Yeah. Itu pun dia yang ajar abang pergi website cari jodoh yang tak memilih sangat.com. Dia pernah apply cari tak dapat. Abang register sekali sum 19 perempuan telefon abang. Tak. Yang sangkut seorang je. Sebab itu abang nak kau kahwin sekali dengan abang. Tak. Bukan kau kahwin sekali dengan abang.
Abang kahwin, engkau kahwin sekali. Abang, nak kahwin dengan siapa? Kalau berpacaran, jangan tunggu lama-lama, kan? Saya dah cakap. Abang, dengan bapa ini, tak nak, abang, tak nak. Tak nak berpacaran dengan dia ni. Nanti Bella mati terpacak. Kena cucikan tuala dia semua. Bella tak nak. Hey, Bella. Jangan macam gitu. Jangan memilih sangat. Bella ingat tak, ha? Arwah mami dengan daddy. Dialah yang tolong. Dia ni dah macam apa tau, anak angkat mami dengan daddy tau. Dia banyak tolong kita. Lagipun dia ni nampak, ha? Tak ada family, sebatang kera. Kak. Sayang, kera. Ya, kera. Oh, kera sayang. Ni, Bella, Bella. Ni perempuan irritating ah. Bella, Bella. Bella, Bella. Kenapa lah? Bella, Bella, Bella. Bella, cari jodoh jangan cerewet, Bella. Cari jodoh ni macam kotak makanan bento. Tahu bento? Tahu bento? Bento. Tahu bento? Bento. Tak apa sayang. Biar I explain. Okey sayang. Saya cari jodoh ni macam kotak makanan bento. Dalam macam-macam tau. Ah. Kan? Sayang, kita tak tahu mana nak. Saya kontrol sikit. Sorry sayang. You're doing good. I try. Teruskan, teruskan. Dalam kotak makanan bento macam-macam ada. Kan kita nak pilih pun kita tak tahu mana satu nak pilih lah kan. Lepas tu kita belum rasa. Tak tahu manis ke masam ke tawa ke apa. Sama macam manusia, Bella. Bila kita dah kenal, luar dalam kita terus jatuh hati. Betul tak, sayang? Betul, sayang. Jadi kau nak samakan muka abang aku dengan muka kotak bento? Hei, Bella, janganlah. Belo. Bukan, no, ni. Bella baby, Bella, Bella, Bella baby. Apalah baby, baby? Betul lah cakap Lofa tu. Ha? Makanan bento ni kan senang nak dapat. Sedap dimakan. Yang paling penting kenyangkan perut. Ui, kasar nampak main tolak. Sekarang ni, Bella balik jauh-jauh. Bella nak raya. Nak makan lauk raya. Bukan nak cakap pasal bento. Ha? Bukan nak cakap pasal kahwin-kahwin. Okey, okey. Kita tak usah cakap pasal kahwin-kahwin, okey? Lepas ni baru kita cakap. Tapi kita nak kena plan dulu. Plan. Betul. Kita ada elastik ah. Kita nak kena plan dulu. Kita nak plan, kita nak pinjam loan dekat bank ke bila kita kahwin nanti. Kita nak buat majlis dekat bawah blok $50 ke ataupun nak tutup stadium ke ataupun nak tutup Orchard Road ke apa, you know? Yes. Betul tu Bella. Kata Abang Zain tu betul. Kita mesti nak kena buat planning, kena buat kira-kira. So taklah rambut air gugur, mau tak licin macam Abang Zain lofa. Apa ni? Nak kelakar ke apa? Was steady. Okay. Relax sayang. Ah, jangan relax lah ni. Okay. Tak ada. You pelan-pelan sikit. Pasal hawa tu macam tayar terbakar. Okay. Sayang, masa I sebelum kenal you, you memang dah licin sayang. Tapi pada I, botak is awesome. Okay, dah. Dah nak buka dah ni. I excited. SIL balik dari London nak buka sama-sama. I ambil makanan. Tak ada. Dia tak apa, duduk. Jangan takut. Dia memang gitu. Kadang-kadang dia excited. Tak ada, bang. Dia sabar-sabar. Bang, ni apa ni? Dah tahu selok-belok rumah ni semua. Dah tinggal sini ke apa? Sudahlah. Pasal selok-belok pun kau nak marah. Rumah kita bukan banyak lorong. Dapur hall. Hall dapur. Janganlah macam gitu. Dia banyak tolong mak, tolong mami kita punya barang-barang tu semua tau. Abang dah berubah, bang. Memanglah. Dulu ada rambut. Sekarang tak ada rambut. Berubahlah. Macam si boy ni. Dia banyak tolong kita. Tahu tak? Sudah. Sekarang ni dah nak berbuka. Kurma Bella mana? Kurma. Kurma cintaimu lebih dari apapun. Nak? Kan? Tak nak kurma boy. Tak.
You kata you masak. Eh, apa? I can support. Betul. Dengan kelunakan suaranya, terimalah, pulanglah, Sara Aqilah. Kasih suci-Mu.